والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dapat kita berkumpul pada petang yang bahagia ini pada hari Jumaat di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala, dan insya-Allah kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Dan kita mengambil kesempatan ini untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, yang mana dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Kita juga mengambil kesempatan pada hari Jumaat yang bahagia ini agar Allah Subhanahu wa taala menghidupkan dalam hati kita iman dan takwa, dan menghidupkan kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zahir dan batin. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik yang mana dengannya dapat kita mengikuti jejak langkah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala matikan kita dalam husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Maka kita telah sampai kepada bahagian yang mana Al-Imam Ghazali sedang membicarakan tentang sifat wara'. Dan beliau mengatakan sifat wara' ini terbagi kepada 4 bahagian. Kita telah membicarakan bahagian yang pertama dan bahagian yang kedua. Dan insya-Allah pada hari ini kita akan membicarakan bahagian yang seterusnya, tetapi kita melakukan sedikit ulang kaji. Bahagian yang pertama beliau mengatakan wara' as-salihin. yakni sifat wara' yang ada pada salihin. Yang mana beliau mengatakan wara' ini salihin adalah apabila seseorang itu dia meninggalkan sifat-sifat yang terkeji. Apabila seseorang itu meninggalkan sifat-sifat yang terkeji dan dia melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan maksiat, maka ini kita mengatakan wara' salihin. Sebab bila kita mengatakan seorang yang saleh, maksudnya orang yang melaksanakan apa yang diperintahkan dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Jadi dia tidak melakukan dosa yang besar dan dia tidak melakukan dosa yang kecil dengan berterusan. Ini adalah wara' salihin, jenis yang pertama. Jenis yang kedua dia mengatakan wara' al-muttaqin. Sifat wara' ini bagi golongan muttaqin. Dan sifat ini adalah sifat yang mana seorang mukmin menjauhkan dirinya daripada perkara yang syubhat. Menjauhkan dirinya daripada perkara yang syubhat. Apakah yang dimaksudkan dengan perkara yang syubhat? Yakni maksudnya dia adalah perkara yang di antara apa yang halal dan apa yang haram. Yani Nabi SAW dalam hadis yang masyhur mengatakan innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Jadi benda yang halal itu terang, benda yang haram juga adalah terang. Tetapi di antara halal dengan haram ada perkara yang tak terang. Ini dikenali sebagai syubhat. Dan Nabi mengatakan famanittaqa syubhat, barang siapa yang menjaga dirinya daripada terjebak dalam syubhat, maka sesungguhnya dia telah menjaga agama dan juga dia telah menjaga kehormatannya. Jadi wara' wal muttaqin maksudnya meninggalkan syubhat. Kenapa? Sebab takut terjebak dalam haram. Meninggalkan perkara yang syubhat sebab ini takut dan ini terjebak dalam benda yang haram.
Jadi kadang-kadang kita tak tahu satu perkara ini halal ke haram, kita tinggalkan. Kenapa? Sebab kita takut ada kemungkinan dia adalah benda yang diharamkan. Maka ini adalah sifat wara' al-muttaqin. Imam Razali mengatakan ini adalah wara' al-muttaqin. Yang ketiga, beliau mengatakan ini apa kita mengatakan jenis seni yang ketiga al-wara' al-muttaqin. Jenis seni yang pertama tadi saya silap ya. Dia bukan wara' salihin. Jenis yang pertama adalah sifat wara' yang ada pada mereka yang adil. Saya tersilap ya. Dia bukan jenis wara' salihin. Jadi sekali lagi saya ulang. Jenis seni yang pertama adalah wara' keadilan. Wara' keadilan yang orang yang meninggalkan apa yang diharamkan dan melaksanakan apa yang diperintahkan. Ini adalah wara' keadilan. Ini adalah jenis seni yang pertama. Jadi jenis seni yang kedua adalah wara' as-salihin. Wara' as-salihin ini yang dimaksudkan wara' meninggalkan syubhat. Wara' as-salihin ini wara' yang meninggalkan syubhat. Jadi yang pertama adalah wara' keadilan, kedua adalah wara' as-salihin. Jadi wara' as-salihin yang tadi kita mengatakan meninggalkan syubhat. Yang ketiga baru wara' al-muttaqin. Jadi kita telah sampai kepada sini. Jadi pengajian kita yang lepas kita membicarakan wara' keadilan dan wara' as-salihin. Jadi wara' keadilan maksudnya melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan apa yang dilarang. Ini adalah sifat wara'. Yang kedua wara' salihin, meninggalkan syubhat seperti mana kita mengatakan. Baik, yang ketiga ini yang kita akan baca pada hari ini. Beliau mengatakan wara' al-muttaqin wa huwa tarkul halalil mahd alladhi yukhafu minhu ada'uhu ila al-haram. Wara' ini al-muttaqin maksudnya meninggalkan perkara yang haram kesemuanya. Sebab ini takut terjebak dalam meninggalkan perkara yang halal kesemuanya, sebab takut terjebak dalam haram. Jadi wara' al-muttaqin ini maksudnya meninggalkan perkara yang halal. Nampak bezanya? Meninggalkan perkara yang halal. Kenapa meninggalkan perkara yang halal? Sebab takut kalau dia melakukan yang halal dia terjebak dalam haram, maka dia meninggalkan halal. Maka ini berbeza dengan wara' salihin. Wara' salihin meninggalkan syubhat. Ini beza. Wara' salihin ini meninggalkan syubhat sebab takut terjebak dalam haram. Tetapi wara' al-muttaqin meninggalkan yang halal sebab takut terjebak dalam haram. Mana lebih tinggi? Wara' al-muttaqin. Betul ke tidak? Sebab ini syubhat, meninggalkan syubhat adalah perkara yang digalakkan dalam agama, ditekankan. Manakala meninggalkan haram ini makam yang lain. Meninggalkan yang halal. Ada orang ini hatta yang halal pun dia takut. Sebab takut kalau banyak sangat halal pun yang ini boleh menyebabkan terjebak dalam kelalaian ataupun terjebak dalam maksiat dan sebagainya. Seperti makanan. Kalau sekiranya seseorang itu makan terlalu banyak walaupun halal sehalal-halal, maka ini boleh membawa yang ini kepada yang diharamkan. Jadi ini adalah sifat yang wara' bagi golongan muttaqin, yakni meninggalkan halal sebab ini takut terjebak ini ke dalam haram. Qala sallallahu alaihi wasallam la yakunu rajulu minal muttaqin hatta yad'a ma la ba'sa bihi makhafatan mimma bihi ba's. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan tidaklah seseorang itu digolongkan daripada kalangan muttaqin sehingga dia meninggalkan apa yang halal. Ini kita ada hadis yang berkenaan perkara ini. Dia meninggalkan apa yang halal sebab yang ditakut jadi terjebak dalam yang haram. Jadi ini adalah daripada sifat takwa. Nabi SAW mengatakan seseorang itu tidak akan sampai kepada ketakwaan sampai dia meninggalkan yang halal sebab takut ini terjebak daripada yang haram.
Wa dzalika mislu tawarru'i an tahaddusi bi ahwalin nas khifatan min al-injirari ila al-ghibah. Al-Imam Ghazali dia memberikan kepada kita misal. Apakah misalnya? Yani seperti satu orang dia meninggalkan perbicaraan sebab takut terjebak dalam mengumpat. Yani ada orang ini dia meninggalkan perbicaraan. Dia lihat ada satu golongan misalnya sedang berbual-bual. Kalau ikut hati dia pun nak berbual-bual. Tapi dia fikir, kalau aku berbual-bual kadang-kadang terlepas cakap, masalah. Lebih baik aku diam sudah. Ini adalah misal yang ini meninggalkan yang halal. Yang halal di sini seperti apa? Berbual-bual. Berbual-bual tidak ada masalah. Kalau kita setakat berbual dengan kawan tidak ada masalah. Tetapi apabila seseorang itu meninggalkannya, apa sebabnya? Bukan sebab kesombongan, tetapi sebabnya adalah takut yang terjebak dalam mengumpat dan fitnah. Maka ini adalah dari tanda-tanda ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah misal Imam Ghazali dia mendatangkan misal ini. Wa tawarru'u an akli syahawat khifatan min hayajanin nasyati wal bataril muaddi ila muqarafatil mahdurat. Ini adalah seperti misal tadi kita mengatakan, satu orang dia meninggalkan makanan-makanan yang halal, yang banyak. Dia meninggalkan makanan yang halal yang banyak. Apa sebabnya? Sebabnya adalah kalau dia makan makanan yang banyak walaupun halal, maka makanan ini akan menguatkan nafsu. Jadi apabila ia menguatkan nafsu, tak ditakuti, dia akan melakukan benda-benda yang diharamkan. Maka dia mengelakkan dirinya daripada makan dengan banyak walaupun makanan itu makanan yang halal, sebab ini takut terjebak dalam perkara yang diharamkan. Ini adalah misal yang kedua yang disebutkan oleh Al-Imam Ghazali. Jadi ini dikenali sebagai wara' al-muttaqin. Jadi kita ada wara' keadilan, adalah. Kedua kita ada wara' salihin. Ketiga kita ada wara' al-muttaqin. Apa bezanya? Wara' adalah maksudnya melaksanakan perintah Allah, meninggalkan larangannya. Ini adalah tahap yang pertama. Yang kedua, meninggalkan syubhat sebab takut terjebak dalam haram. Ini adalah wara' salihin. Yang ketiga, meninggalkan yang halal sebab takut terjebak dalam yang haram. Ini adalah wara' al-muttaqin. Yang keempat adalah wara' as-siddiqin. Nah, ini yang susah ni. Ini adalah maqam yang paling tinggi sekali. Ini kita nak dengar baik-baik ni. Masya-Allah. Kita berdoa mudah-mudahan Allah sampaikan kita di sini. Lihat ini apa beliau mengatakan. Ini adalah perkara yang sangat luar biasa. Beliau mengatakan wara'us siddiqin. Yani siapa yang dimasukkan dengan siddiqin? Kalau kita menanyakan soalan mana lebih tinggi, siddiqin ataupun muttaqin? Jawapannya adalah siddiqin. Siddiqin maqamnya lebih tinggi daripada muttaqin. Sebab siddiqin ini maqamnya bawah nubuwah. Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa may yuti'illaha wa rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, maka mereka akan dikumpulkan bersama para anbiya. Maqam ini yang kedua adalah bersama golongan siddiqin, yaitu manusia-manusia yang benar kepada Allah, manusia-manusia yang sampai kepada tahap keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka maqam ini adalah maqam bawah kenabian. Dan daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terkenal yang telah sampai kepada maqam ini adalah Abu Bakar radhiyallahu anhu. Itu sebab beliau dikenali sebagai Abu Bakar As-Siddiq. Ini adalah maqam sebenarnya. Nabi SAW menamakannya As-Siddiq sebab dia telah sampai kepada maqam Siddiqiyah. Yani maksudnya keimanan yang sangat tinggi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Imam Ghazali mengatakan wara' yang ini golongan ini As-Siddiqin. Siapa mereka? Apakah yang dimaksudkan dengan wara' ini?
Dia mengatakan wa huwa al-i'radu amma siwallahi ta'ala khaufan min sarfi sa'atin min al-umri ila ma la yufid ziyadata qurbin 'inda Allah azza wa jalla. Apa dia mengatakan? Wara siddiqin maksudnya memalingkan kepada selain Allah. Nampak? La ilaha illallah. Yani memalingkan yani kepada berpaling daripada selain Allah. Apa maksudnya? Al-i'rad amman siwallah. Dalam bahasa Arab kita panggil apa? Al-i'rad amma siwallah. Yani maksudnya berpaling daripada selain Allah. Yani maksudnya sentiasa bersama Allah. Sentiasa bersama Allah dan sentiasa berpaling daripada selain Allah. Boleh faham insya-Allah? Apakah yang dimaksudkan dengan selain Allah? Selain Allah ini maksudnya alam ini. Manusia, bumi, siang dan malam, pakaian, kekayaan, anak-anak, ibu bapa. Yang ini maksudnya sentiasa bersama Allah dan sentiasa memalingkan selain Allah Subhanahu wa taala daripada hati. Yang ini maksudnya sentiasa merasai kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Yang ini sentiasa menyibukkan diri dengan zikrullah dan mengosongkan hati selain Allah Subhanahu wa taala. Yang ini mengosongkan hati daripada selain Allah. Boleh faham insya-Allah? Yang ini sentiasa meletakkan hati bersama Allah. Ini adalah sifat yang wara' as-siddiqin. Wara' yani as-siddiqin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik. Ini menunjukkan seseorang itu sentiasa ingat ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi beliau mengatakan memalingkan kepada selain Allah sebab takut kalau sekiranya berlalu masa lalai daripada mengingati Allah. Ini dia. Kenapa seseorang itu memalingkan dirinya daripada selain Allah? Sebab dia takut berlalu walaupun satu saat dia tak ingat kepada Allah. Ini musibah bagi ini. Musibah. Yang ini kalau berlalu 1 saat, 2 saat, 3 saat lalai daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah kerugian bagi golongan ini. Golongan apa? Siddiqin. Tapi bagi kita biasa ya. Kita kalau lihat dari keadaan kita, kalau kita nak bandingkan ya, tak maaf cakap saya pun sama juga. Ya, kita kadang-kadang dalam satu hari berjam-jam ini kita lalai daripada Allah, berjam-jam. Jangan cakap 5 minit, 10 minit. Berjam-jam. Tapi terasa biasa ya, labas. Tapi golongan ini masya-Allah 1 minit lalai daripada Allah, dia musibah dia. Ini adalah perkara yang besar. Jadi untuk dia mengelakkan dirinya daripada lalai daripada mengingati Allah, apa dia buat? Sentiasa menyibukkan dirinya dengan zikrullah. Sentiasa menyibukkan dirinya, memalingkan kepada dirinya daripada selain Allah. Jadi sentiasa melakukan tawajuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah sifat wara'. Tapi ini adalah wara' yang as-siddiqin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dan Allah menggolongkan kita bersama mereka pada hari kiamat nanti. Sebab ini Allah mengatakan faulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqin. Ini adalah golongan yang bawah kenabian seperti mana kita mengatakan. Minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. 4 golongan Allah mengatakan. Yang pertama sekali adalah nabi, yang kedua siddiq, yang ketiga syuhada, orang yang mati syahid, yang keempat adalah golongan salihin. Maka janganlah jadi kita nombor yang 5, sebab nombor 5 yang ni gagal. Nabi kita tidak boleh jadi nabi, betul tidak? Tak ada manusia sekarang ini boleh jadi nabi. Tetapi kita boleh jadi siddiq, terbuka, tidak mustahil. Ataupun yang ni seorang syahid ataupun saleh. Tapi jangan kita jadi orang yang kelima. Yani selain daripada salihin, maka bagaimana kita nak mendapatkan kejayaan di sisi Allah Subhanahu wa taala? Mudah-mudahan Allah memudahkan insya-Allah. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa akhtim bi salihati a'malina wa ajrina Allah ya karim. Bi fadli subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin walhamdulillah.